Hai, Dr. Natsia, pakar kecantikan anda. Okey, minggu ni topik ni Dr. Nats tak pernah cakap lagi tau. Dia adalah bahan yang penting untuk bantu mencerahkan bukan sahaja jeragat, bukan sahaja pudarkan jeragat, tapi dia juga boleh mencerahkan bibir hitam, underarm, siku, lutut ataupun thigh, celah kangkang. Alright, sebab sebelum ni Dr. Nats banyak ulas tentang ingredients seperti arbutin, ada kojic acid, vitamin C. But this week Dr. Nats nak ulas satu bahan ni, nama dia cysteamine. Okay, first time kan, ada yang first time pernah dengar juga, ada yang first time, ada yang pernah dengar. So apa itu cysteamine, bagaimana ia berfungsi, dan Dr. Nats akan share testimoni dan juga feedback patient-patient yang telah menggunakan cysteamine ni. Sebelum kita proceed kepada topik cysteamine, okay, Dr. Nats nak share tiga kita panggil info menarik. Tiga info menarik tentang jeragat, tentang sun exposure ni, sebab memang sangat common masalah jeragat dan juga tonal kulit tidak sekata. Okey, fakta yang pertama, tahap pendedahan UV di Asia adalah 2.5 kali ganda lebih tinggi berbanding dengan mereka yang berada di Eropah. Okey, fakta kedua yang Dr. Nats nak share adalah penghasilan melanin lebih tinggi sebanyak 6 kali ganda apabila seseorang tu terdedah kepada cahaya matahari untuk tempoh yang lama. Dan fakta ketiga, 90% daripada mereka yang mengalami masalah melasma adalah wanita. Apa itu cysteamine? Okey, cysteamine ni sebenarnya dia memang terhasil dalam badan kita secara fisiologi, which is normal. Dia bukannya bahan asing yang kita guna letak kat muka kita, tak. Sebenarnya memang dia ada dalam badan kita secara semula jadi. Dan dia terhasil daripada amino acid penting, iaitu cysteine. Okey, so kita ada 5 kebaikan utama cysteamine ni. Nombor 1, dia menghalang penghasilan melanin. So bila melanin ni kurang terhasil, dia akan kuranglah penghasilan jeragat tu. That's why kita perasan bila patient pakai cysteamine ni, produk yang mengandungi cysteamine, jeragat makin pudar, dia punya parut makin kurang, mana-mana bahagian yang gelap semakin cerah sebab pembentukan melanin itu sudah terhalang. Nombor 2, kebaikan cysteamine adalah dia bertindak sebagai antioksidan semula jadi, di mana kita tahu every time kita punya kulit, kita punya badan expose kepada cahaya matahari, expose kepada kotoran, pollution, smoke, badan kita akan menghasilkan free radical, di mana free radical atau radical bebas ni dia boleh merosakkan kita punya sel-sel penting, dia boleh menyebabkan kulit kita mengalami penuaan, aging process, wrinkle dan juga lines. Jadi kita memerlukan produk-produk ataupun bahan yang bertindak sebagai antioksidan untuk melawan radikal bebas tadi. Okey, nombor 3, kebaikan cysteamine adalah dia terbukti secara klinikal boleh digunakan untuk tempoh jangka masa yang panjang, sebab ada contoh ingredients yang tidak boleh digunakan dalam jangka masa yang panjang. Dia juga terbukti secara klinikal lebih berkesan daripada hydroquinone.
Sebab hidroquinon, siapa yang pernah dengar Dr. Nas ulas sebelum ni, hidroquinon sebenarnya selamat tapi perlu digunakan di bawah supervision ataupun di bawah jagaan doktor. You tak boleh suka-suka pakai hidroquinon ni, especially jangka masa yang panjang ataupun concentration yang tinggi. Tapi Sispera ni ataupun Sistiamin ni sudah terbukti dia boleh digunakan jangka masa yang lama dan juga dia berkesan, lebih berkesan daripada hidroquinon. Okey, dan kebaikan seterusnya adalah tiamin sebenarnya tidak akan menyebabkan kulit kita sensitif ataupun kulit kita kering jika digunakan dengan cara yang betul. Okey, selain daripada tu, okey, produk yang mengandungi sistiamin, satu-satunya produk yang mengandungi sistiamin, tadi Dr. Nas dah terlepas sebenarnya, iaitu Sispera. So kalau you all pernah tengok ni, Sispera ni Dr. Nas pernah mention sebelum ni tapi bukan secara detail. Selain daripada sistiamin, dalam Sispera ni ada ingredients lain, iaitu vitamin E. Vitamin E juga bertindak sebagai powerful antioksidan. Kedua, dia ada juga vitamin C, di mana dia boleh bantu mencerahkan kulit kita. Dia bantu juga bertindak sebagai antioksidan. Dan bahan ketiga adalah niacinamide, di mana niacinamide ni kita tahu dia boleh improve kita punya skin barrier dan juga dia bantu untuk kesan hydration juga. Apa beza sistiamin dan juga hidroquinon? So kali ni Dr. Nas nak explain apa perbezaan dua ni, sebab sebenarnya hidroquinon ni adalah gold standard untuk masalah jeragat, untuk masalah melasma. Tapi disebabkan banyak sangat produk yang mengandungi hidroquinon dalam konsentrasi yang tinggi dan juga digunakan dalam jangka masa yang panjang, so nama hidroquinon ni dah dikatakan tak boleh, boleh merosakkan kulit. Sebenarnya tidak, hidroquinon bagus tapi perlu digunakan bawah supervision doktor. Okay, so kalau you all tengok graf ni ataupun diagram ni, Dr. Nas explain perbezaan Sispera dengan hidroquinon. So kalau you tengok, sistiamin origin molekul dia sebenarnya memang ada dalam badan kita tahu, secara fisiologi dia terhasil daripada amino acid sistem. Manakala hidroquinon adalah non-human biological. Okay, dia diperbuat daripada chemical lain lah. Okay, bagaimana pula mechanism of action atau bagaimana dia bekerja? Kalau sistiamin ni, kalau you tengok semua tu, sebenarnya dia dia boleh mengelakkan penghasilan pembentukan melanin. Okey, manakala hidroquinon dia menyebabkan melano cytotoxicity, so melanin tu akan mati, that's why jeragat akan berkurangan. Okey, manakala kebaikan sistiamin, okey, sistiamin dia tidak akan menyebabkan fotosensitif, dia tak akan menyebabkan kulit you sensitif kepada cahaya matahari. And then dia biocompatible, lepas tu dia ada antioksidan juga. Alright, manakala hidroquinon dia memang khas untuk jeragat sahaja. Okay, bagaimana pula dengan side effect? Sistiamin sebenarnya so far tak ada side effect kalau guna cara yang betul. Paling teruk pun lah Dr. Nats pernah nampak mild irritation, sebab patient letak bawah underarm tapi letak dalam jangka masa yang panjang dan digunakan setiap hari, lepas tu tidak ada hydration, so dia jadi irritation lah. Manakala side effect hidroquinon menyebabkan rebound, dia boleh menyebabkan kulit sensitif kepada cahaya matahari. Okey, ochronosis ni kalau you tengok gambar ni, dia jadi macam gelap tau, hitam. Itu adalah salah satu complication of hidroquinon. And also dark skin patch depigmentation ni pun lebih kurang lah, dia akan menyebabkan hitam, patch hitam dekat muka kita. Alright, so this perbezaan sistiamin dengan hidroquinon, kalau you all tengok, sistiamin ni lebih selamat digunakan berbanding hidroquinon.
Jadi macam mana cara nak pakai Sispera dan macam mana nak layerkan Sispera dengan produk-produk yang lain. Okey, Sispera ni saya galakkan Dr. Nas advice untuk pakai setiap pagi untuk first 3 months, kita panggil intensive face, di mana kita perlu pakai setiap hari. So Dr. Nas suggest pakai setiap pagi. Contoh you bangun tidur, you terus pakai Sispera selama 15 minit. Kemudian you perlu cuci muka seperti biasa, followed by normal skincare routine you lah, iaitu toner, lepas tu brightening serum, moisturizer dan juga sunscreen. Okay, if let's say you termiss ataupun you tak sempat lah pakai pada waktu pagi, sebenarnya it's okay untuk you pakai pada waktu petang ataupun waktu malam, provided you pakai 15 minit sahaja. Okay. Kemudian ada juga case, contoh di mana kita dah tercuci muka lah, dah terbersihkan muka, you kena tunggu selama 1 jam supaya natural oils tu keluar. Jadi bila kita pakai Sispera, dia tak meresap terlampau dalam dan menyebabkan irritation and dryness. So very simple sebenarnya. And jangan risau sebab kalau you all beli produk ni, iaitu Sispera, kita akan ajar cara pakai lah. Okay, manakala kalau let's say you terlupa pagi atau petang, you boleh pakai malam kan. So malam sama juga, you balik kerja, actually you don't have to wash your face. Kalau you ada makeup pun, you boleh apply on top of you punya makeup. Lepas tu you cuci selepas 15 minit, you pakai you punya toner, and then you boleh pakai brightening complex followed by your moisturizer. Okay, so very simple kan. Dalam 3 bulan pertama ni pakai hari-hari, and then after that kita akan follow up. Kalau perlu sambung hari-hari, then you pakai lagi. Tapi di mana mostly lah jeragat dah banyak berkurangan, kita akan step down, pakai 2-3 kali seminggu sahaja. Okay, and kalau you notice kan, dalam layering tadi Dr. Nas ada mention pakai Sispera bersama brightening serum dan juga complex. Ni adalah 3 produk, iaitu set jeragat yang memang membantu mereka yang ada masalah jeragat, masalah toner kulit tidak sekata, ataupun bahagian mana yang gelap. You nak pakai these 3 ingredient, these 3 products is the best. Okay, Dr. Nas juga ada mention tadi, Sispera ni selain daripada muka, boleh pakai juga tempat lain seperti bibir, sebab bibir gelap, underarm, siku, lutut, celah kangkang, mana-mana bahagian yang gelap. Okay, so Dr. Nas bagi example, mana-mana bahagian gelap yang sensitif seperti underarm, digalakkan pakai hanya 2-3 kali seminggu sahaja dan sapu nipis sahaja. Okay, so contohlah underarm gelap kan, you make sure you sapu nipis. Okay, you don't have to massage actually, you just sapu, biarkan selama 15 minit. Kalau boleh, masa 15 minit tu you jangan buat apa-apa, ataupun you kena maintain you punya tangan macam ni, supaya bila you bergerak sangat, dia akan bergesil dan boleh menyebabkan irritation. Okay, and be gentle. Manakala bahagian siku, lutut yang tidak nipis, yes, you boleh pakai hari-hari, tak ada masalah. Okay, apa-apa pun don't worry, kita akan ajar macam mana nak pakai Sispera dengan cara yang betul. Now Dr. Nas nak share testimoni-testimoni patient yang telah menggunakan Sispera. Okay, so kalau you all tengok, Sispera banyak digunakan untuk mereka yang mengalami masalah melasma, uneven skin tone, parut-parut jerawat, siku dan juga lutut yang gelap, even post burn pun ada juga yang menggunakan Sispera dan bantu untuk mencerahkan bahagian-bahagian tertentu. Alright, itu sahaja daripada Dr. Nas minggu ni. Harap membantu
Sebab apa doktor nak sebanyak sangat rawat mereka yang ada masalah jeragat dan juga jerawat tau. So jerawat kan ada parut hitam. So that's why Dr. Nuts come out with this product. Sebab dia banyak sangat membantu mereka yang ada masalah jeragat. Bantu pudarkan masalah jeragat. Okay? Alright, so kalau you all ada soalan apa-apa boleh tanya dekat bawah ni. Kita jumpa lagi next time. Bye!